Main bola apa nih, Zek? Hui. Satu kepala dengan situ gini. Wow. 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 Jiwa. Oh, ninja dia tahu. Ninja. Ke situ. Ke sini. Itu noh di belakang Pak Rizoy. Nah. Tapan nih, masuk eh, masuk eh. Tapan nih bola, masuk ke dalam itu, masuk, masuk eh. Oke. Tapan nih, maghrib, maghrib, maghrib. Ya, tapan nih, ambil, ambil gale, ambil gale. Bola ambil gale. Ambil, ambil, ambil gale, itu no banyak bolanya. Oi, Paris. Apa nih dia tuh nyuruh apa nih, Bud? Apa nih bola, Bud? Kami nyaso ya, Mei. Oh. Nah, ambil bola aja, kejar itu. Oke, ambil. Ambil bola aja. Aso ini, masih nyaso. Ambil bola. Nah, masih bola aja. Ya, kita ini. Masih bola. Coy, masuk, masuk, ambil, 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 tolong ya, Om. Ambil bola itu, oi. Hei. Oh. Oi, nah. Paris. Masuk, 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 masuk. Nah, Yai, hei. Buka, buka dua, re. Buka dua, re, Yai, balik. Buka, buka. Buka, ke, dua, re, baca, tak? Lami mangga we. Buka ke. Baca dah baris buka. Buka itu. Bukalah ya. Nah, buka, tarik. Tarik ke sini. Nah, buka, buka. Tarik wayai dia masuk, kacang. Dorong, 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 dorong terus, terus. Hoi. Dorong ke sini ke para wayang. Nah, dem. Dem, awas, awas, awas. Ya, awas panas itu. Mana kecil? Nah, ini kan bola. Ini lah, Yai. Cepet. Cepet, cepet, cepet. No. Tahu dia tadi masuk ke tadi meter lah. No buong. Ade. Agi. Ah, ge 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 tege. Itu juga lah, awak. Awak. Orli wong. Ah, jadi nyendetnya di Giko tu no. Ta. Ini sampai nak itu ngambil lah lini di Giko. Nyendetnya. Nah, dem lah ngambil susu ah. Kotor-kotor lagi. Kotor-kotor kotor. Macam-macam bae dengan ni. Itu nah, mang yai masuk ke burung maghrib hari. Mi but ke sual but. Mana kami? Ah. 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 Pada ke bang. Pada ke bang. Ayun. Ayun, ayun, ayun. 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 Uyut. Dah lah kotor ni. Oh. Uy. Nah, tu ada. Kalian lah. Ih. Nah, aju lah.
Hei. Ini nih. Masuk. Masuk, maghrib. Masuk. Maghrib. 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 Masuk, maghrib.